Saya dah mengandung, excitednya. Tapi suami saya ni Hai, selamat datang ke Inai Payak Channel. Bagi yang baru dekat channel saya, nama saya Susan. Dan terima kasih kerana sudi menjenguk channel saya. Okey, sempena dengan Hari Ibu minggu ni kan, saya nak ceritakan saya punya TTC journey. Di mana sekarang ini saya memiliki seorang anak perempuan bernama Candice Payak. Dia tengah main dekat bawah sekarang. Bising pula. Tak apalah. Korang tahu tak apa maksud TTC? TTC ni istilah yang sering kali digunakan oleh pasangan yang baru berkahwin, iaitu try to conceive, TTC. Tidak semestinya semua akan dapat anak. Dia mungkin tunggu beberapa bulan, beberapa tahun dan mungkin juga sekejap saja. Yang selalunya orang selalu mention bunting pelamin lah. Dalam kes saya yang saya akan ceritakan nanti adalah perjalanan saya semasa saya TTC anak saya yang sekarang ni. Yang sekarang ni Payak dah 8 bulan. Lah 2 tahun berkahwin, iaitu kami kahwin 2016. Pada tahun 2018 kami bercadang untuk memiliki anak, di mana kami mungkin bersedia sudah untuk ada anak dan ada orang yang ketiga dalam family. So inilah dia Payak, anak kami 8 bulan sudah dia. Saya ingatkan dia senang. Once kita dah planning untuk ada anak kan, terus pup dia akan keluar. Tidaklah, sebenarnya dia ada yang susah juga. Kalau ikut, saya akan ceritakan saya punya pengalaman lah. Masa tu 2018, agak-agak dalam bulan April lah. Selepas bulan April kami merancang untuk ada anak. Situasi kami masa tu, kami masih dekat Miri dan saya masih bekerja. Dan tahun itu juga Rudy dia ada apply untuk sambung belajar. Dan tahun tu dia punya application tu kira berjaya lah, sukses. Kami berpindah ke Kuching sebab universiti tu dia terletak dekat Samarahan. So pada tahun 2018 tu lah start lah hidup kami berpindah ke Kuching. Jadi orang Kuching lah kita orang, dari Miri pindah ke Kuching. Masa tu hujung bulan 8. Kita orang menyewa dekat rumah ni, yang di mana rumah kami yang sekarang ni lah, rumah sewa ni. Sepanjang tempoh tu memang saya buat beberapa perkara lagi jugalah. Saya baca sana sini, saya tengok resource macam mana untuk mengandung lah. Disclaimer, saya tidak ada medical background, saya bukan doktor, dan apa yang saya ceritakan ni adalah pengalaman saya sendiri saja. Lepas berada di Samarahan ni, disebabkan saya dah resign dari Miri kan, saya tinggal dekat rumah ni dengan suami ke kelas sudah. Tak silap saya bulan 9 dia dah pergi kelas sudah. Dan saya just stay dekat rumah lah, stay at home saja masa tu. Saya ada juga cuba apply kerja dekat UTC Kuching masa ada job fair. Tapi tak ada juga panggilan. So ada jugalah saya berusaha cari kerja tapi tidak berjaya lah kiranya macam tu. Saya cuba untuk mengandung. Saya ada download apps PC ataupun period calendar. Benda tu bantu saya lah untuk saya track bila saya subur, bila lah saya period. Itu salah satu jugalah cara saya. Lepas tu kalau mau mengandung, badan kita kena fit, kena macam badan tu dalam kondisi yang tip top lah orang cakap, supaya nanti kalau kita betul mengandung, dia bagus untuk ibu dan juga anak, pembesaran anak lah especially, supaya tak ada masalah ke komplikasi ke. So saya masa tu berat saya 72 kilo. So kalau dikira masa tu saya kira overweight lah. Saya rasa mungkin itu salah satu penyebab saya tidak dapat mengandung. So saya try untuk exercise. Saya ada download apps untuk exercise tu. Konsisten juga lah, almost konsisten juga lah saya ikut benda tu. Suami pun ada juga apps macam tu, yang lebih kurang macam tu juga lah. Kami pun sama-sama exercise. Apps exercise tu membantu saya at least exercise lah setiap hari untuk mengurangkan saya punya berat badan masa tu. Selain itu, saya juga ada amalkan intermittent fasting.
apa yang saya buat masa tu lebih kurang intermittent fasting, di mana saya akan puasa ataupun tak makan langsung, bangun pagi langsung saya tak makan sampailah lebih kurang dalam pukul 3 macam tu baru saya makan. Mula-mula tu memang susah lah, tapi ialah semangat kita untuk ada anak kan, kita try untuk berusaha untuk kurangkan berat badan. Saya kira drastik jugalah masa tu untuk kurangkan berat badan. Cara ni agak berkesan untuk saya disebabkan saya mula-mula saya punya berat badan lebih kurang sudah exceed 72 kilo masa tu, 72 kilo. Lepas tu saya amalkan intermittent fasting ni kan, terus saya punya berat badan turun kepada 67 kilo. So it's one of the big factor lah untuk saya mengurangkan berat badannya itu intermittent fasting ni. Selain tu saya dah amalkan juga ambil pil folic acid. Pil ni boleh didapati dekat klinik ataupun dekat farmasi. Kalau nak TTC ni, badan kita kenalah fit seperti yang saya cakap tadi. Saya dan suami tidak merokok dan kurangkan minum alkohol, dan saya memang tidak minum alkohol lah. Minum pun sikit-sikit saja. Jarang-jarang lah saya minum. Disebabkan body yang fit ni akan membantu kita untuk senang untuk mengandung ataupun mudahlah, chance dia lebih tinggi untuk mengandung. Okey, masuk bulan November, saya masih juga tidak mengandung masa tu. So saya raise concern saya dengan suami saya lah. Jadi suami saya pun berpendapat mungkin it's time to go to seek ada opinion lah. So kami dua berkeputusan untuk jumpa doktor pakar di klinik private. So kita orang pergi klinik yang dekat Kuching. Satu klinik ni kami pergi, lepas tu mereka cek saya punya air kencing, mereka scan perut saya, lepas tu doktor tu kata saya punya ovary tak ada masalah, dalaman rahim semua tak ada masalah. Mungkin sebabkan berat badan saya lah yang mungkin penyebab utama saya tidak dapat mengandung. So disebabkan nasihat doktor tu saya teruskan jugalah saya punya intermittent fasting ataupun berpuasa tu. Masuk bulan Disember, saya buat keputusan untuk menimba ilmu dalam berjahitan, sebab selama ni pun saya memang mencari peluang untuk belajar menjahit. Dan dekat Kuching ni saya dapat jumpa Giat Mara yang offer kelas menjahit untuk kaum Bumi Putra. So saya try apply, lepas tu saya isi borang pergi ke Giat Mara dan tanya dapat ke tak saya apply lah. So tidak lama lepas tu saya kena hubungi untuk dipanggil interview. Lepas tu sepanjang Disember tu mungkin disebabkan saya busy urus saya punya kemasukan ke Giat Mara ni kan, saya punya fokus tu tidak lagi terjurus kepada usaha untuk TTC ni. So mungkin sebab salah satu punca untuk saya mungkin tidak mengandung adalah sebab saya stres, asyik fikir nak ada anak aja, apa hal ni tak ada anak. Lepas tu saya mungkin rasa stres lah sebab tak dapat anak lagi. Okey, selepas saya kena interview oleh pihak Giat Mara, saya dapat join kelas 2019, kemasukan Januari hingga Jun. So sejak start daripada 2019 tu, selama 6 bulan saya menjadi pelajar Giat Mara. Okey, sepanjang bulan 12 tu juga saya teruskan jugalah usaha saya untuk intermittent fasting semua. Dan bulan 12 juga saya ada balik Miri. Masa dekat Miri tu, kakak saya dan family dia, mereka orang kan tinggal dekat Semenanjung. Bila mereka balik bercuti sempena Christmas dan juga cuti sekolah, masa tu kakak saya dia mengandungkan anak dia yang ketiga. Orang kata kalau kamu dekat dengan orang yang mengandung boleh berjangkit lah, orang cakap. Tak tahulah itu betul ke tidak. Tapi masa tu kakak saya tengah pregnant anak dia yang ketiga. Mungkin itu sekadar kebetulan, itu saya tidak pastilah. Lepas tu, lepas saya balik ke Miri, bulan 1 tu saya start lah menjadi seorang pelajar. Dalam masuk Giat Mara ni ada medical check up juga. So saya ada pergi ke klinik kesihatan Kota Samarahan untuk isi borang untuk apply medical check up ni lah. Masa pertama kali saya dicek, ambil air kencing semua, ternyata saya punya
result memang tidak mengandung, tapi disebabkan I don't know lah, maybe dia punya prosedur report medical check up tu hanya boleh diambil selepas 2 minggu. Saya pun start lah jadi student di Giat Mara start bulan Januari tu. Saya punya kelas bermula daripada pukul 8 pagi sampailah pukul 5. So berulang-alik lah saya dari sini, dari rumah sewa saya pergi ke Giat Mara. Kan saya kata tadi medical check up tu hanya boleh diambil selepas 2 minggu. Pada masa yang sama, saya rasa period saya masa tu dah macam dah delay sebulan lebih lah. Lepas tu saya rasa macam maybe I should check this time, adakah saya mengandung ataupun tidak. Kali ini saya guna pregnancy test untuk cuba, dan ternyata selepas 9 bulan akhirnya saya dapat result dia positif. Tapi kan masa awal-awal dapat keputusan tu, saya tunjuk dengan suami saya. Mungkin sebabkan sebelum ni kita orang ada cek juga kan, so mungkin dia tidak mau terlampau confident lah. Masa tu reaction dia tidak seperti saya. Saya macam, wah, saya dah mengandung, excitednya. Tapi suami saya ni cool saja. Tapi masa tu dia tidak se-excited saya lah. Mungkin dia tak nak gembira awal sangat kan. Tapi saya ada feeling yang saya memang mengandung, dan result pun positif. Masa tu pun saya cek 2 kali. Yang pertama, contohlah hari ini kan. Hari ini saya cek, lepas tu dia ada day, pagi tu pun saya cek lagi, dan ternyata dua-dua dia positif. Oh Tuhan, terima kasih. Disebabkan tu cek sendiri saja kan. So untuk dapatkan kepastian perlu cek saya punya perut lah, sama ada perut ke orang panggil tu. Orang kena scan ada tak betul-betul baby dekat dalam. So kami dua, suami saya, mula-mula kami dua mau pergi ke klinik kesihatan cek pregnant, betul-betul pregnant ke tidak. Sebenarnya plan kita orang pergi ke KKIA ni sebab nak scan nak betul ke tak ada baby dekat dalam, supaya kita orang boleh dengar heartbeat dia ke apa sama. Tapi KKIA kata dia it's too early lah untuk scan. So dia just buatkan saya buku pink dulu, macam ni rupa dia. Tapi disebabkan kita orang ni tak sabar, so kita orang scan lah dekat klinik private. So inilah scan saya yang pertama. Masa ni dah 12 minggu kalau tak silap saya. Selepas 2 minggu result medical check up tu, kan pada awalnya saya tidak mengandung. So saya request pada masa tu dengan doktor untuk cek lagi, sebab saya dah cek sebelum tu kan yang saya mengandung. So saya cek, doktor dekat KKIA cek lagi, dan ternyata saya memang mengandung. Okey, saya dalam medical check up saya ada tik lah bahagian part mengandung tu. So saya bagi result dekat saya bagi report dekat pihak Giat Mara, dan saya dapat teruskan jugalah saya punya Giat Mara punya kelas ni. Sebab tak silap saya, kalau ada certain duration yang orang mengandung ni dia tak boleh, dia dalam period ni sekian-sekian dia tak dapat sambung belajar lah, sebab mungkin tergendala kan, takut mengandung dan study tergendala. So dalam kes saya masih dapat sambung lagi lah sebab masih awal pregnancy. Sekian saja video saya kali ini. Mungkin saya akan berkongsi juga pengalaman saya mengandung dan juga beranakkan payak. Jika sudi untuk menonton, jangan lupa tekan butang subscribe supaya anda dapat follow lagi video saya yang seterusnya. Jadi, terima kasih kerana menonton. Bye!